utama selain dunia lah, bagi production yang utama untuk achieve output as per plan. Yang kedua, reduce downtime. Okay, mana-mana production mesti nak reduce. Kuat je suara. Sungguh-sungguh sikit. Mana-mana production. Pada mana-mana production. Mana-mana company. Okay, mesti nak reducekan downtime. Sebab downtime ni melibatkan kerugian. Ya. Yeah. Okay, ini antara salah satu SOP yang normal practice lah untuk production. Sini lah saya ambil SOP yang paling simple lah untuk mengisi cara-cara untuk mengisi PDIF. Kenapa saya nak explain pasal cara mengisi PDIF ni adalah untuk ceritakan flow mengisi PDIF lah. PDIF ni adalah Production Downtime Information Form. Ia lebih kepada jika berlaku downtime, lebih melibatkan kepada suppliers lah. Penting untuk kita mengetahui cara mengisi borang ini, kerana tahun lepas berlaku beberapa insiden downtime di mana kami planning tidak dimaklumkan. Tak tahulah sebabnya lah. Kenapa perlu tahu SOP ni? Cerita. Kenapa perlu tahu SOP PDIF ni? Adalah untuk mendapatkan maklumat detail maklumat lah, berapa lama masa downtime untuk kita info kepada suppliers yang terlibat lah. Seperti item untuk delivery, itu part shortage ke. Kuat lagi. Dan isu quality. Okay, yang pertama, first sekali bawah, butang bawah sekali. Keluar ada beda. Okay. Okay, pertama sekali, operasi pengeluaran terhenti. Ini bermaksud jika berlaku di production line, jika berlaku downtime. Aha. Iaitu masa yang terhenti. Sebab apa? Okey, kemudian diorang akan mencatatlah masa start bila downtime berlaku dan sebab apa. Contohnya, jika ada part shortage daripada suppliers, okay, dia akan info dan dia akan isilah dalam tulis dengan letak di ruangan PDIF. Dia akan isi pada ruangan PDIF yang terdapat item antara kualiti ataupun delivery. Kemudian masa. Masa ni adalah penting sebab selalunya dalam ada charging lah, 1 minit berapa, 100 ke. Jadi masa ni memang penting. Lepas tu maklumat-maklumat lain. Kalau contoh part shortage ni part apa, part nombor apa, dari suppliers dari mana. Okay, setelah dah siap isi, tu lagi bawah lagi ha. Lagi okay, setelah siap isi maklumat dalam form tersebut, ia perlu hantar kepada PIC yang berkenaan. Kalau contoh part shortage, dia akan hantar kepada store. Sebab store ni adalah receiving kuat lagi suara, kuat lagi suara. Akan memanggil mesyuarat. Aha. Antara production dan yang berkenaan tentang rangkap. Iaitu kalau suppliers daripada Bomak, dia akan panggil lah wakil daripada Bomak untuk challenge meeting. Discuss meeting. Untuk production
Okey. Lagi soalan? Ada apa-apa soalan? Tanya. Related. Tanya. Apa dia? Saya ada 5 soalan. Yang pertama, charging tu based on apa? Maksudnya down masa ataupun part. Contohnya target output 900 tapi tak dapat. So dia akan kira based on